Istiadat Convocation Universiti Malaya kali ke-65 melibatkan 22 sidang. Bermula daripada sidang pada pagi ini sehingga 10 Disember 2025. Ramai 11,356 graduan telah memenuhi kriteria akademik layak dianugerahkan ijazah dan diploma. 686 graduan akan menerima ijazah doktor falsafah. 5,171 ijazah sarjana serta diploma panca siswazah pendidikan. Ijazah Sarjana Muda 1,372 Diploma Lanjutan Diploma Eksekutif Dan Diploma Convocation kali ke-65 Turut menganugerahkan Ijazah Kehormat Doktor Undang-Undang Kepada yang amat berbahagia Tun Tengku Maimun Tuan Mat Alumni Universiti Malaya yang telah mencipta sejarah dalam kerjaya beliau dan dalam sejarah perkhidmatan kehakiman negara merupakan wanita pertama diamanahkan tanggungjawab sebagai ketua hakim negara Convocation kali ini juga akan menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada Datuk Profesor Dr. Rohana binti Yusof, Datuk Profesor Dr. Awan Bulgiba Awang Mahmud, Profesor Dr. Prabakaran Nambia, Profesor Dr. Ku Yi Ming, Datuk Profesor Dr. Muhammad Zamri Zainuddin dan Datuk Profesor Dr. Ahmad Hidayat Kuang. Bagi 686 orang graduan ijazah Dr. Falsafah pada pagi ini, acara konvokasyon ini bukan pengalaman pertama menerima stroke. Anda merupakan kumpulan minoriti yang memiliki semangat, hasrat dan cita-cita memilih untuk terus mengembara sahara ilmu dan untuk terus menyelami lautan ilmu. Semoga anda selanjutnya akan berperanan lebih besar kepada kehidupan alam dan manusia dengan berperanan sebagai penyumbang ilmu. Para graduan telah melalui satu tempoh dan proses pendidikan secara tekun dan tabah. Laksana melakukan tenunan sehari selembar benang lama-lama menjadi kain. Kejayaan insya-Allah dikurnia Ilahi kepada kalangan hamba-Nya yang tanpa putus asa berusaha dan terus berusaha sambil berdoa dan bertawakal selaras dengan maksud yang terkandung dalam ayat 5 surah Ad-Duha. Dan sesungguhnya, Tuhan pasti akan memberikan kurniaannya kepadamu. Kejayaan dan kebahagiaan, kebahagiaan di dunia dan di akhirat sehingga kamu reda berpuas hati. Alhamdulillah, usaha, doa dan tawakal anda telah dikakulkan ilahi. Para graduan telah berjaya mendaki satu lagi tangga kejayaan. Anda telah mencapai kejayaan dan kejayaan tersebut pastinya diraihkan dengan keriangan bersama ibu bapa, kaum keluarga, tenaga akademik dan tenaga pengurusan universiti. Kejayaan yang dicapai ini mungkin telah meletakkan anda berada jauh lebih berjaya berbanding anggota keluarga, rakan sepermainan, sahabat handai dan jiran tetangga kejayaan biasanya meletakkan seseorang menjadi lebih dihargai lebih dihormati malah lebih terkenal kejayaan juga memberi makna yang berbeza kepada setiap seorang individu namun amat perlu difahami bahawa usaha untuk mencapai kejayaan sangat berbeza dengan kebijaksanaan mengurus kejayaan. Alam pendidikan akan disusuli dengan alam pekerjaan di dunia yang lebih nyata. Anda bakal menyertai alam pekerjaan. Anda bakal terpilih untuk menyandang jawatan tertentu, anda bakal memperoleh status baru. Anda bakal berpangkat lebih tinggi. Anda bakal mengalami lompatan gaji. Anda berkemungkinan dilimpahi keuntungan, kekayaan dan kemewahan. Anda berpotensi mendaki tangga politik malah anda bakal mengalami pelbagai tawaran dan pengiktirafan. Tersangatlah penting bagi anda memiliki kebijaksanaan mengurus kejayaan. Terutama yang datang secara mengejut. Berbahagialah kalangan mereka yang bijak menguruskan kejayaan yang telah dicapai lalu dijadikan anak tangga untuk mendaki kejayaan yang lebih tinggi. Di sebaliknya amatlah malang jika kejayaan yang telah dicapai termusnah kerana kurang keupayaan mengurus kejayaan secara bijaksana. cara anda mengurus setiap kejayaan akan menjadi penentu sama ada anda pada akhirnya akan sampai ke puncak kejayaan menjadi insan cemerlang, gemilang dan terbilang. Di sebaliknya, jika tersilap langkah, anda juga berpotensi tergelincir jatuh ketika mendaki gunung kejayaan atau lemas tenggelam dalam laut kejayaan akan telamlah bintang kejayaan terdahulu dan anda berkemungkinan berakhir dengan kekesalan yang tiada berhujung seperti yang digambarkan melalui ayat 36 surah Ar-Rum. Bermaksud. Dan apabila kami berikan sesuatu rahmat kepada manusia. Nescaya mereka gembira dengannya. Sehingga lupa daratan. Dan jika ditimpa sesuatu bencana. Disebabkan kesalahan yang dilakukan oleh tangan mereka sendiri, maka ketika itu mereka berputus asa. Sedarilah, kejayaan itu bukan destinasi, tetapi merupakan pergembaraan. Mengurus kejayaan melibatkan penetapan matlamat yang jelas, usaha yang konsisten, membina hubungan yang positif tidak bersifat riak dan angkuh tetapi berpijak di bumi nyata serta memiliki semangat belajar terus belajar untuk bangkit semula daripada setiap kegagalan di samping memiliki integriti serta keupayaan mengurus diri dan persekitaran, termasuk memiliki disiplin, menjaga kesihatan fizikal dan ketenangan mental, dan lebih utama, mengamalkan sifat berterima kasih, meraihkan mereka yang pernah membantu dan turut berperanan di sebalik kejayaan kita, serta bersyukur atas setiap khidmat kurniaan Ilahi. Anda bakal berhadapan ujian dan cabaran. Sebenar memenuhi tanggungjawab yang diamanahkan. Jangan bersifat kacang lupakan kulit. Jadikan insan yang mengamalkan resmi padi. Semakin berisi semakin tunduk. Nilai yang dipegang akan berperanan sebagai kompas moral memandu anda menjadi aset atau liability kepada negara. Istiadat Convocation ini merupakan istiadat tradisi keilmuan mengiktiraf dan meraihkan kejayaan anda kejayaan yang melimpahi rasa bangga dan rasa riang dalam diri anda. Demikian juga kepada anggota keluarga. Raihkan kejayaan ini dengan rasa syukur dan rendah diri. Lengkapi kejayaan ini dengan nilai moral yang murni. Jadikan diri insan yang bersopan dan beradab, amanah, jujur ikhlas, dan berintegriti. Agar anda terus mengangkat martabat diri dan nama baik keluarga. Hindarkan diri daripada terjebak dengan perbuatan yang boleh memusnahkan diri dan mengaibkan keluarga. Gunakan ilmu sebagai cahaya penyuluh memandu perjalanan hidup supaya terhindar daripada kegelapan gunakan kebijaksanaan untuk membina dunia yang lebih adil damai makmur dan berikemanusiaan beta mezahirkan ucapan tahniah kepada para graduan di samping memperingatkan anda agar menghargai dan membalas jasa ibu bapa dan ahli keluarga yang telah banyak berkorban dan senantiasa mendoakan kejayaan anda. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk membimbing anda menemui jalan yang lurus, jalan yang benar, jalan yang dapat memberi kebahagiaan dunia dan akhirat beliau cunchensler dengan penuh kesyukuran beta menumpang gembira dan menzahirkan ucapan tahniah dan terima kasih kepada seluruh warga universiti atas komitmen dan dedikasi usaha mereka berjaya meletakkan universiti Melaya diiktiraf oleh QS World University Rankings berada di ranking ke-58 terbaik di dunia. Teruskan iltizam, melahirkan cendekia terbilang. Teruskan peranan sebagai tapak semayan yang menumbuhkan cendekawan beridea besar untuk manfaat negara dan warga. Semoga melalui pelbagai projek komuniti, inovasi sosial dan jaringan antarabangsa, Universiti Melaya akan terus menerajui perubahan dan mencipta nilai untuk masa hadapan nusa dan bangsa yang lebih gemilang. Peter mezahirkan penghargaan kepada Pro Chancellor, Pro Chancellor yang senantiasa bersama beta mengamalkan semangat berat sama dipikul, gunung sama didaki. Beta mezahirkan penghargaan kepada pengerusi dan ahli-ahli lembaga pengarah universiti, naib chancellor dan warga akademik Begitu juga kepada warga pengurusan dan warga kerja universiti yang sama-sama berusaha memecahkan ruyung untuk mendapatkan sagu. Berusaha untuk terus menggemilangkan nama Universiti Melaya sebagai institusi pengajian tinggi bertaraf dunia. Semoga segala usaha dan khidmat bakti tersebut diterima sebagai amal makrof yang dilimpahi ganjaran dunia, ganjaran akhirat. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengku Maimun binti Tuan Mat. Mohon perkenan tuanku chancellor mengurniakan kepada Tengku Maimun bin Tuan Mat ijazah kehormat doktor undang-undang Dengan kuasa yang diberi kepada beta maka beta kurniakan kepada Tengku Maimun bin Tuan Mat ijazah kehormat doktor undang-undang Bismillahirrahmanirrahim. Menghadap Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Darul Rizwan, Sultan Nazrin Muhyiddin Shah, Timni Almarhum Sultan Azlan Muhyiddin Shah Almarhum Tuanku Chancellor Universiti Malaya. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik harap diampun. Pada pagi yang penuh makna dan membawa barakah ini, patik merafak sembah menjunjung setinggi-tinggi kasih atas penganugerahan ijazah kehormat ini. Tidak pernah terlintas di hati Patik bahawa satu hari nanti Patik akan berdiri semula di sini. Bukan sebagai graduan muda yang penuh impian tetapi sebagai alumna yang, alumni yang pulang untuk menerima penghormatan tertinggi daripada alma mata sendiri. Ampun tuanku. -tuan. Patik mohon limpah perkenan tuanku untuk Patik menyampaikan ucapan kepada para hadirin. Barisan Pro Chancellor, ahli-ahli lembaga pengarah universiti, pihak pengurusan universiti, Dave Dave terhormat, para graduan, ibu bapa dan keluarga, serta warga Universiti Melayu yang dihormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berdirinya saya di Dewan Tengku Chancellor pada hari ini membawa ingatan saya kembali ke tahun 1978, tahun di mana saya mula mendaftarkan diri sebagai pelajar di Fakulti Undang-Undang. Ketika itu, saya merupakan sebahagian daripada kumpulan pelajar atau kohort yang ketujuh. Kumpulan kami adalah kumpulan pertama terdiri daripada 100 orang pelajar Sebelum itu, jumlah pelajar di Fakulti Undang-undang dihadkan kepada 50 orang sahaja. Banyak perkara telah berubah sejak kali terakhir saya di sini sebagai pelajar. Bahkan pada zaman saya dahulu, kami belum mempunyai bangunan fakulti sendiri. Kuliah kami berlangsung di bangunan Institut Pengajian Tinggi. Daripada 100 orang pelajar kohort ke-7 itu, selain saya yang ditakdirkan Allah untuk memikul amanah sebagai ketua hakim negara ke-16, 12 orang rakan sekelas dah dilantik menjadi hakim di semua peringkat mahkamah atasan. Ada rakan Ada rakan yang telah menjadi menteri besar dan ada yang menjadi timbalan gubernur bank negara. Para hadirin yang dihormati. Empat tahun saya di sini bukan sekadar mempelajari undang-undang tetapi mempelajari nilai dan prinsip kehidupan. Saya terutang budi kepada barisan guru yang membentuk pemahaman perundangan saya. Nama-nama besar seperti Allahyarham Tan Sri Profesor Ahmad Ibrahim, Tan Sri Profesor Wisu Sinadurai, Tan Sri Rafiah Salim, Tengku Datuk Dr. Ajah Sufiyah Jiwa, Allahyarham Datuk Sulaiman Abdullah, Tan Sri Muhammad Arif Yusuf dan ramai lagi. Mereka lah antara yang menanam benih integriti dalam diri saya. Prinsip yang saya pegang sepanjang kerjaya saya di badan kehakiman bermula di sini. Dalam menelusuri perjalanan kerjaya saya, dari seorang magistrat muda hinggalah ke kerusi ketua hakim negara, saya sentiasa kembali kepada cahaya panduan yang ditinggalkan oleh gergasi perundangan negara terutamanya almarhum Sultan Azlan Shah yang merupakan ketua hakim negara pada tahun 1982 hingga tahun 1984. Kata-kata hikmah almarhum dalam kes Tersohu Seri Lempah menjadi pegangan di mana almarhum menegaskan dengan berani dan tanpa keraguan bahawa Every legal power must have legal limits otherwise there is dictatorship. Prinsip ini menjadi peringatan kepada saya bahawa tiada kuasa yang mutlak dan mahkamah adalah benteng terakhir rakyat daripada sebarang ketidakadilan. Begitu juga dalam kes Datuk Menteri Osman Baginda almarhum mengingatkan kita tentang sifat unik perlembagaan kita dengan ungkapan yakni a constitution is sui generis ia menuntut kita mentafsirnya mengikut watak dan prinsipnya yang tersendiri bukan secara kaku dalam setiap pertimbangan dan keputusan kehakiman yang saya buat kata-kata keramat inilah yang menjadi pedoman ia mengingatkan saya dan rakan-rakan hakim bahawa tugas kami bukan sekadar menghukum tetapi mempertahankan keluhuran perlembagaan dan memastikan setiap kuasa mempunyai hadnya. Justru ijazah kehormat yang dianugerahkan ini bukan sekadar satu penghormatan buat diri saya secara peribadi tetapi adalah pengiktirafan kepada seluruh barisan hakim yang telah dan sedang teguh mempertahankan kedaulatan undang-undang. Sekiranya keyakinan awam terhadap badan kehakiman meningkat sepanjang tempoh perkhidmatan saya, maka sebahagian besarnya adalah hasil komitmen para hakim yang memutuskan kes berlandaskan undang-undang tanpa gentar atau pilih kasih without fear or favor walau betapa tidak popular sekalipun keputusan tersebut. Para graduan yang dihormati, Universiti Melayu adalah institusi terulung. Kita harus sentiasa menitikberatkan aspek kualiti berbanding kuantiti. Kecemerlangan bukan hanya diukur pada deretan transkrip akademik, tetapi pada keupayaan anda untuk menjadi graduan yang berwibawa dan berintegriti. Selesai majlis convocation anda melangkah keluar bukan hanya dengan segulung ijazah tetapi dengan tanggungjawab untuk meneruskan legasi kecemerlangan ini. Akhir kata, berdirinya saya di sini adalah cerminan kejayaan guru-guru, sokongan keluarga dan rakan-rakan kesemuanya dengan keizinan ilahi. Saya mendoakan agar Universiti Melayu terus melahirkan pemimpin yang bukan sahaja pintar tetapi luhur budinya. Sekian wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ampun tuan tu.